Oke, okay, assalamualaikum. Hai kawan-kawan. Saya Zaza daripada Timia. Okey, hari ini saya nak tunjukkan satu makeup simple daripada daripada Wawa Cosmetic. Okey. Simple je tau. Okey. Ni muka saya bila tak ada makeup banyak jerawat kan, muka pakai jerawat hitam ni. Okey. First sekali saya nak terangkan kosmetik Wawa Cosmetic ni, dia satu keluaran Bumi Putra. Lepas tu kita dah ada semua KKM semua. So kalau korang pakai ni jangan risaulah. Semua kita dah uji. Okay. Saya pun alhamdulillah sebelum ni tak pernah pun, tak pandai pun nak makeup ni. Okay, macam ni. Saya pakai first lotion daripada Wawa Cosmetic. Nampak tak? Okay. Lotion ni dia boleh melembapkan kulit kita, dapat mewangikan, lepas tu dapat memutihkan. Korang nak pakai berapa banyak pun boleh. Milk skin ataupun kotak dia macam ni. Wawa milk skin boleh pakai dekat muka, kat tangan dan seluruh badan. Sebelum tidur tu pakai ni. Wangi, kulit pun nampak lembut je. Okay. Lepas pakai lotion tu, kita boleh pakai ni. Ni adalah produk terbaru kita, Wawa EE Cushion dengan concealer. Okay, sebab ada saya ni banyak jerawat kan, so saya tutup-tutup lah sikit pakai concealer ni. Nampak parut tu pun ada. Okay, bagi siapa-siapa yang macam nak cepat make up kan, tak sempat nak make up, pakai je Wawa Cosmetic ni, senang, cepat. Acik Atika, aku tak pandai make up. Sebab tak pandai make up lah kau kena pakai ni cik. Acik, senang je, tepek je. Okay, kita ratakan dulu. Saya ratakan dulu. You have my attention. Keep your enemies in your sight. Yang ni dia punya EE cushion ni. Yang ini concealer dia. Bawah ni EE cushion dia. Two in one. Hai Huda, waalaikumsalam Huda. Okay.
pakai concealer pun dah tutup dah jerawat dah sebenarnya. Okay, ni saya pakai dia punya EE cushion pula. Okay. Sebenarnya tak plan pun nak buat live ni. Tapi tiba-tiba tadi macam bulan Ogos ni banyak promo. Try lah buat live. Dah lama kan tak buat. Waalaikumsalam. Kak Sikin eh? Hani Safia kan? Kak Sikin. Okay. Sebenarnya pakai macam ni pun. Hai Mia. Korang siapa-siapa nak komen, boleh komen. Okay, ni saya pakai concealer dengan EE cushion. Sebenarnya pakai macam ni pun dah okay dah. Tapi nak nampak dia lagi glowing, saya pakai ni compact powder daripada Wawa Cosmetic. Compact powder ni pun dab-dab je. Macam saya pakai tadi, EE cushion ni sebab saya macam muka gelap sikit kan. So, saya ambil natural colour. Sebab dia ada dua. Satu light, satu lagi natural. Kalau yang kulit cerah tu, bolehlah ambil light. Kalau macam saya, natural pun dah okey dah. Kalau yang macam kulit gelap sikit tu, ambil natural tak apa. Lepas tu boleh top up pakai powder untuk yang color tint. Color tint. Okay. Dah siap. Bedak. Kan tadi nampak sini gelap. Sekarang dah kurang sikit lah. Pakai concealer je tadi. Tapi parut ni memang tak dapat lah. Nak tutup. Itu parut budak baik nama dia. Okay, lepas tu untuk kening kita ada eyebrow dengan eyeliner. Kotak dia macam ni. Macam ni kotak dia. So dalam dia hilang kat satu lagi. Dalam satu kotak ni ada dua eh. Satu eyebrow liner, satu lagi eyeliner. Eyebrow liner dia color brown. Eyeliner dia warna hitam. Saya sebelum ni pun tak pandai lukis kening. Tapi bila pakai Wawa ni, senang sangat nak buat eyebrow dia.
Nampak tak warna brown dia? Eyebrow ni, saya punya kawan cakap dia ikut kita punya bulu kening. Kalau dia warna gelap, dia jadi gelap. Kalau dia cerah, jadi brown, light brown. Just sikit. Belum pula. Tak apa, nanti kita boleh letak concealer. Okey. Okay, lepas tu kita adjust. Hai Haikal. Haikal or Kalai. Hai Daya. Daya, Daya cakap itu nak order lip matte. Suruh Muhaimin beli. Okay, ratakan dia. Tolonglah korang sebab tak kasi spek kan, so tak apa-apa nampak. Terpaksa pakai cermin kecil. Okay lah, kena yang cukup lah. Saya tak nak buat dia terang-terang sangat. Ilul, boleh beli untuk Sofia. Okay, ni eyeliner. Eyeliner dia macam ni. Warna hitam. Apa tak warna dia? Saya jarang pakai eyeliner ni sebab saya pakai spek kan. Gelap lah. Gelap lah korang. Kena satu pegang. Okay, eyeliner dia ni waterproof tau. So kalau tapi untuk bagi yang nak senang wuduk ke apa ke, dia sapu je pakai air dia dah boleh tanggal. Sebab kebanyakan produk Wawa Kosmetik ni semua mesra wuduk eh.
ritual. Okay. Huda, Huda cakap pandai buat kening. Tak adalah Huda. Kita main lukis je Huda. Kan kat tepi tu. Okay. Okay. Sekarang kita pakai dia punya. Okey. Hari tu, kan kita orang baru launch satu produk baru set glam ni. Glam Raya nama dia. Yang ini daripada set Bukhari. Okey, dalam ni dia ada dua perfume. Dua lip matte depan, belakang. Lepas tu dia ada satu makeup kit. Kita pakai dia punya makeup kit. Makeup kit dia macam ni. Okay. Nampak tak? Okay. Saya pakai dia punya eye shadow. Saya ada beli berus dia. Tapi macam pakai tangan lagi senang kot. Lagi-lagi kalau pagi nak pergi kerja, tanya je pakai tangan. Okay. Lepas tu untuk highlighter dia. Tak je atas dia. Senang lah pakai ni. Lepas tu highlighter ni kita letak kat sini sikit. Bagi nampak hidung mancung. Nampak tak? Okay. Nak buat shading sikit boleh kat sini. Pakai je dia punya palette ni. Okey, untuk blusher tanya je kat sini. Saya setiap hari dia bawa produk ni pergi office. So macam kalau pagi tak sempat makeup kat rumah, saya akan buka satu kaunter untuk makeup. Makeup free nama dia. Free tester. Okay. Hmm.
sikit. Muka yang tembam-tembam tu. Nampak tak? Tak pekat kan? Okey. Senang dalam set masjid ni. Nampak? Dah ada ni semua. Okey. Set masjid ni, kalau korang nak beli, sekarang tengah ada combo. Harga asal dia RM79.90. Untuk combo, kita bagi less RM74.90. Less RM5. Ha, kalau ambil combo dengan yang lain, ada lagi less. Okey. Kita pakai... tadi mascara tak pakai kan? Mascara. Kita pun ada mascara 3D. Okey. Mascara dia macam ni. Okey. Nampak tak pekat dia macam mana? Tu kan. Okey. Jangan saya pakai mascara sekejap. Mascara ni kalau pakai selalu, dia boleh melebatkan melebatkan dan memanjangkan. Sorry korang tak perasan lah ni. Komen. Hai Nisa. Nisa try lah Wawa Kosmetik daripada Kak Lina. Hai Hidayah. Hai Siti Subaida. Lama tak jumpa awak. Okay. Hai Rafiza Ramlan. Okay. Siapa lagi ada? Azwin Hardy. Beli untuk wife awak. Mesti dia suka. Nampak tak? Dia punya dentik tu macam mana? Okay, sebelah lagi pula. Pakai mascara ni tak payah pakai. Tak payah pakai bulu mata. Dah nampak memanjangkan. Kan nampak tak dia punya lentik tu. Okey. Okey, last sekali. Sekarang dah
Eyeshadow dah. Eyeshadow ni kalau nak pekat, bubur je banyak-banyak. Kak Long. Betul dah. Nak nampak bulu mata ni nampak natural dan melentik, boleh pakai bawa mascara ni. Betul. Nampak. Okay. Last kali. Lipstick. Bibir saya jenis kering. So sebelum pakai tu, saya akan pakai lip treatment dulu. Kalau tak ada lip treatment, korang boleh pakai lip balm sebenarnya. Tapi ni sebab hari tu ada Wawa dia keluarkan lip treatment. Macam ni. Daripada Wawa. So, kita pakai je lah yang tu. Okay. So, untuk hari ni, saya nak try pakai lipstick. Susah pula. Tarik dia. Ni Wawa Cosmetic Lip Matte daripada box Glam Raya Buhari. Ada ini bahulu, ni semprit. Saya nak try pakai bahulu dulu eh. Okay. Bau dia bau buah. Korang, kalau korang pakai, rasa macam makan buah. Semprit ni dia macam warna coklat sikit. Ini nak hujan lah sini. Nampak tak semprit? Dia macam coklat sikit. Okay. Lagi satu semprit. Kita cuba semprit pula eh. Semprit ni dia macam merah sikit. So bagi siapa-siapa yang suka merah, pink-pink bibir tu, bolehlah pakai ni. Merah dia. Dia merah dia just nice. Dia tak adalah merah sangat macam merah Mak Ngah tu, dan tak adalah pink sangat. Eh, saya letak kat sini. Nampak tak warna dia? Yang tengah ni, merah ni untuk warna semprit. Yang ni warna bahulu. Dia macam coklat sikit lah. Okay. Ni kalau korang beli set ni. Set ni ada 5. Dua perfume. Perfume dia pun wangi sangat. Boleh tahan 8 jam. Okay. Sekarang ni kalau beli dua ni combo, ada sale. Okay. Sale dia berapa nanti boleh WhatsApp dengan saya. Okay. Okay.
Okey. Ni dah. Tu tadi daripada set hari. Kita ada satu lagi set, nama dia set Glam Raya Muslim. Yang ni pun sama dalam dia. Cuma beza dia warna lip matte dengan warna perfume dia. Warna lip matte dia. Kita try warna lip matte dia. Dia punya makeup set ni sama. Yang ni sama. Dia ada dua warna, satu tat, satu lagi mazola. Kalau bagi ini, kalau siapa suka yang warna merah makna, sesuai lah. Nampak tak warna dia? Yang ni, yang ni warna untuk tat. Yang ini mazola. Dia punya nama tat lebih kurang memang macam lip matte yang raya tu. Ni, yang ni yang single punya. Tapi yang ini warna dia cerah sikit. Macam ni kan nampak? Tak ada. Ni kalau nak beli yang loose macam ni, beli yang macam ni lah. Harga dia RM37. Sekarang tengah promo RM300. Okay, warna dia, warna dia cerah sikit daripada warna yang tat tadi. Dia macam pink-pink sikit. Nampak? Haa, ni warna dia. Okay. Kalau siapa-siapa yang nak loose, pilih yang ni lah. Kita ada tiga warna. Tat, almond dengan makmur. Okay. Ni warna tat. Makmur warna dia macam ni. Nampak tak? Dia macam gelap sikit. Pink-pink sikit. Kalau almond, dia warna dia lebih kurang macam warna, saya rasa lah, warna ni apa? Macam warna semprit. Tapi leka kena dekat bibir, nampak natural je. Nampak dia macam pink-pink je. Sebab Wawa dia tak suka keluarkan warna yang terlampau terang sangat. Dia tak nak. Dia nak warna yang soft-soft. Yang nampak natural. Okay. Okay, last. Ni perfume dalam set tadi. Set masjid tu. Okay. Dia 5ml je. Tapi pakai sekali sembuh je. Dan saya pakai, selalu pakai dua kali lah. Warna dia, warna dia pula, bau dia memang long lasting. Siapa yang dah pernah try pakai Wawa perfume tu, dia orang tahulah macam mana bau dia. So, dia punya perfume kat sini ada dua. Dekat yang sini pun tadi ada dua. Satu. Susah pula nak buka. Satu. Dua.
Kalau tak nak yang set tu, kita pun ada yang loose. Macam ni, perfume ni. Ha. Sweet. Satu lagi. Sexy. Satu ni RM49. Ha, sekarang tengah ada sale. Kita dua ni RM85. Tengok dalam dia eh. Apa yang bestnya, produk Wawa ni satu je. Dia punya packaging. Packaging memang mantap. Nampak dalam dia. So kalau macam post pun okey lah, alhamdulillah lah. Tak adalah macam terbuka ke pecah ke apa ke. Okey. Kalau nak dapatkan loose yang ni pun boleh. Perfume. Promo ni sampai 31 Ogos je. Lepas tu dah tak ada dah promo. Jadi harga biasa lah. Okey. So hari-hari saya pergi kerja macam ni lah. Makeup simple je. Pakai blusher sikit. Pakai bedak sikit. Lepas tu siap dah. Kan sekejap je kan dia punya makeup kan. Dan nak makeup lama-lama. Kaitkan sikit. Dah siap. Hujan lebat kat luar. Tempat korang macam mana? Hujan tak? Okay, so bagi siapa-siapa yang nak dapatkan produk Wawa sementara tengah ada promo ni, grab lah bulan ni sampai 31 Ogos dia punya promo. So lepas 31 Ogos, kalau nak tanya ada promo ke tak tu susahlah nak jawab sebenarnya. Sebab Wawa dia takkan suka-suka hati turunkan harga jualan. So sebab kita banyak ejen kan. So, kita orang tak boleh suka-suka hati keluar turunkan dia punya harga. So, time promo ni, cepat-cepatlah. Grab. Okay? Tu pun nak terang kat korang. Kalau macam makeup ni, kan? Kita ada satu makeup remover macam ni. Yang ni, dia tak payah pakai air pun boleh. Terus je. Kalau bagi yang susah nak hilangkan makeup kan, pakai je ni. Dia pun boleh buat pencuci muka. Sebab dia ada green tea. So macam kalau nak beli makeup remover tu, kadang macam leceh kan nak makeup remover lah. Lepas tu nak cleanser, separate-separate. Kalau ni tak payah. Terus je. Sih dah. Tak payah pakai air pun. Sebab dia ada bubble foam. Okay, kalau nak dia punya tu lagi, ada kita ada serum juga. Serum ni harga dia RM65. Yang untuk bubble foam ni harga dia RM49. Kita punya skincare setakat ni tu dua je. Kalau ada orang tanya tu skincare Wawa ke skincare Wawa tu, bukan Wawa punya.
Walaupun ni cuma ada dua ni je setakat ni. InsyaAllah dia akan tambah lagi. Kita tunggu je lah dia punya kemunculannya. Hai Rafiza. Fiza, bila nak jumpa Fiza? Aduh. Nak keluar pun sekarang takut kan? Sebab banyak kes macam ni. So, nak bergerak ke mana-mana pun tak beranilah sebenarnya. So, mana-mana yang penting je. Fiza, Fiza tengok tak kita make up tadi? Tapi make up simple lah. Kalau nak make up betul-betul kena belajar make up korang. Okay. Okay. Tu je daripada saya. So, insyaAllah kalau ada masa kita boleh live lagi nanti insyaAllah. Yalah, tunggu bila saya rajin nak make up lah time-time weekend ni. Kalau tak pergi mana, malas nak make up. Tapi hari ni saja je nak make up. Okay, sebab kadang diorang kat office kadang tanya, kenapa Zaza nampak lain sekarang? Cakap, dah. Saya cuba make up, mestilah saya make up sikit. Tapi kita make up tak tebal lah. So macam ni, bila pakai bubble foam tu, bila nak ambil semayang nanti tengah hari kan? Pakai je bubble foam tu, so semua dah ni dah basuh, dah cuci. Senang nak cuci. Senang cuci, senang nak apply. Tu yang bestnya produk Wawa ni. Okay. Fiza lambat masuk. Alah, itulah Fiza lambat masuk lah. Kita dah nak habis dah Fiza. Tak apa, nanti next live saya bagi tahu lagi sebelum nak live. Okey, setakat tu je daripada saya. So nanti kalau ada siapa-siapa nak order ke apa ke, PM lah saya, WhatsApp lah saya. Okey je, saya boleh post. Kalau nak jumpa pun insya-Allah. Insya-Allah kita boleh aturkan. Betul tak driver? Sebab saya tak pandai drive area KL. Setakat pergi office tu insya-Allah boleh. Balik kampung tu boleh. Kalau nak suruh berjalan merata tu, memang agak payah sikit lah. Okay, sampai kita bertemu lagi. Jom kita rasa kek batik hari ni terajin buat kek batik. Hai korang budak office, jangan liaris tau. Kak Zaza buat kek batik tau. Kalau ada lebih Kak Zaza buat. Kalau tak ada lebih, minta maaf ya. Okay, bye. Assalamualaikum.